Sesama kita bersama berniaga sambil menggunakan kita menjana lestarikan kejayaan sesama kita bersama berniaga sambil mengguna berusaha kita menjana lestarikan kejayaan sesama. Ayah dah cakap banyak kali, jangan makan makanan ringan. Cikgu suka main bola. Hari-hari cikgu main bola. Ayah suka main bola. Hari-hari ayah main bola. Kelakar cerita ni, ya. Hey, ayah lah pula. Ayah dah cakap banyak kali, kan? Jangan makan. Dengar tak? Ya. Ah. Rudy dengar. Amin, Bak, sini. Ayah nampak tu. Jangan nak suruh-suruh. Bak. Ayah dah pesan, jangan makan jajan lagi. Rudy dah besar, bukan budak kecil lagi. Rudy masih kecil lagi lah, ayah. Jawab lagi. Menjawab. Eh, abang. Kenapa marah-marah ni? Anak awak ni. Abang dah kata jangan makan jajan. Tapi dia makan juga. Ya, saya tahu. Rudy, mulai hari ini, Mama pun tak nak Rudy makan jajan ini lagi tahu. Tapi Mama ada bawa balik. Ni dia, Nims Choco Top. Rudy nak? Ha, nak eh? Ya. Hai. Nampak macam telan air liur je. Apa nak ke? Aku sebut lebih ni. Tak dingin. Makan apa tu? Oh, ni Choco Top. Apa tak? Ini saya beli untuk ganti tabiat makan jalan si Rudy. Mana rasa? Nah. Ha, kalau macam tu, ni, Mak ambil si dengan ayah. Itu pun tentu habis lagi tu sebab banyak isi dia. Saya pun nak rasa juga. Sikit-sikit. Bagi dia sikit. Awak yang makan korang. Nantilah. Hey, nanti saya rasa dulu. Sebab, abang. Dah bagi dah sikit. Dah, abang rasa malu dah. Abang tak lalu kan? Tak suka kan? Sedap. Makan apa tu? Tak ajar pun. Makan Rudy punya leh. Ah, itulah semalam saya nak bagi tak nak. Jual mahal. Jual mahal? Ha, kalau mahal jangan beli. Eh, abang banyak kali dah cakap lah, jangan. Aduh. Abang cuba bagi tahu je, buat apa tu? Buat air. Jangan nak kelentong. Ha, keluarkan apa yang kau seorang baju tu? Ha. Kami juga menyediakan panduan, menyediakan kelas. Kita adakan seminar, kita adakan khidmat nasihat. Mereka boleh dapat di Instagram nims.hq dan Facebook page Delicious dan nims.hq. Kami menjemput anda menjana pendapatan.
bersama bernilai.